Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami dari kumpulan 2 dari Seksyen 8 ingin membentangkan tentang projek kumpulan kami bagi subjek kejuruteraan industri yang bertajuk Masalah Ergonomi bagi Meja Belajar yang terdapat di sekolah-sekolah di seluruh Malaysia. Pertama sekali, saya akan memperkenalkan ahli-ahli kumpulan dari kumpulan kami. Yang pertama, saya Wan Ahmad Syahir bin Wan Ahmad Salahuddin. Seterusnya, Muhammad Hakimi bin Sudirman, Muhammad Najmi bin Zamrus dan akhir sekali, Muhammad Hanif bin Jamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hakimi bin Sudirman dan hari ini saya akan menerangkan tentang latar belakang projek. Projek kami menyelesaikan tentang masalah reka bentuk yang terdapat di sekolah berhampiran kawasan ini. Tujuan projek kami ialah untuk menyelesaikan masalah reka bentuk tentang meja sekolah yang dapat memberikan kesan sampingan terhadap pelajar, iaitu masalah human factor ergonomik terhadap pengguna. Objektif projek dan skop kajian. Objektif kami ialah membaik pulih dan memperbaiki reka bentuk meja kepada lebih mesra pengguna. Bagi skop pula, tinjauan dan data telah diperolehi dan telah dilakukan di beberapa sekolah, contohnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Alauddin Riayat Shah. Seterusnya, untuk kajian literasi atau penanda aras, pertama sekali, perkataan meja itu sendiri merujuk kepada perkakas perabot yang berkaki, rata permukaannya dan mempunyai banyak kegunaan. Terdapat pelbagai reka bentuk meja belajar yang terdapat di pasaran hari ini. Namun, untuk kajian kami, golongan sasaran yang kami sasarkan adalah meja belajar yang terdapat di sekolah-sekolah di seluruh Malaysia. Hasil daripada pemerhatian dan juga hasil daripada kaji selidik yang telah kami lakukan, penggunaan kerusi belajar di sekolah, rata-ratanya pengguna menunjukkan reaksi tidak selesa, terutamanya ketika sedang belajar di dalam kelas. Seterusnya, kita pergi kepada analisis data soal selidik. Kumpulan kami telah melakukan soal selidik melalui platform Google Form dan telah mendapat 20 responden. Lingkungan umur responden ialah daripada 12 tahun hingga 25 tahun. Bagi soalan pertama, keselesaan terhadap meja belajar. Terdapat 18 daripada 20 responden telah menyatakan meja ini selesa untuk digunakan, manakala 2 orang daripada 20 responden menyatakan meja ini kurang selesa untuk digunakan. Soalan yang seterusnya, tahap kestabilan meja belajar. 18 responden telah menyatakan skala 3 hingga 5, iaitu stabil bagi meja ini digunakan, manakala 2 orang responden telah menyatakan meja ini tidak stabil untuk digunakan. Soalan seterusnya, tahap keselamatan meja ini untuk digunakan di sekolah. 15 responden telah menyatakan skala 3 hingga 5, iaitu meja ini selamat untuk digunakan di sekolah, manakala 5 orang responden menyatakan meja ini tidak selamat dan kurang selamat untuk digunakan di sekolah. Bagi soalan yang terakhir, adakah meja ini sesuai untuk digunakan di sekolah? 65% daripada responden telah menjawab ya, iaitu sesuai untuk meja ini digunakan di sekolah, manakala 35% responden menyatakan meja ini tidak sesuai untuk digunakan di sekolah. Bagi cadangan penambahbaikan, yang pertama adalah menambah ketinggian kaki meja untuk penyesuaian bagi keselesaan pengguna. Yang kedua adalah menukar bahan pembuatan meja daripada kayu ke plastik supaya tahan lebih lama. Yang ketiga adalah meluaskan kaki meja dan permukaan meja supaya mendapat lebih banyak ruang dan selesa ketika menulis. Dari kesimpulannya, hasil kajian kami mendapati beberapa masalah yang dihadapi oleh pelajar berkenaan ketidakselesaan meja belajar yang menjadi salah satu sebab pelajar tidak dapat fokus dalam kelas ketika belajar.
Kami telah berbincang dan dapat berjaya mendapatkan jalan penyelesaian bagi masalah yang telah dihadapi. Antaranya ialah meninggikan kaki meja supaya sesuai bagi pelajar yang tinggi dan juga yang rendah untuk menggunanya. Selain seterusnya, menukar bahan pembuatan meja daripada kayu ke plastik supaya tahan lebih lama, dan juga meluaskan kaki meja seiring dapat meluaskan permukaan meja supaya lebih luas dan mudah untuk menulis. See.